Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beberapa hari ini panas isu menggunakan perkataan kafir dan saya hari ini baru berkesempatan untuk membuat video kerana sebelum ini bertugas. Dan bagus juga saya lewat beberapa hari kerana tuan punya badan yang potongan video tersebar telah pun membuat kenyataan di Facebook beliau dan dalam kenyataan beliau sendiri antara yang tersurat dan tersirat beliau sendiri telah pun mengaku walaupun tak mengaku telah pun mengaku kekhilafan dalam memilih perkataan. Sebab dalam video yang tersebar itu, yang menjadi trigger, yang menjadikan ia panas ialah apabila beliau menyebut perkataan haram. Okay, haramkan. Namun, dalam penjelasannya di Facebook beliau, sebagaimana tangkap layar, lihat poin nombor dua yang saya gariskan, beliau tidak lagi menggunakan perkataan haram tetapi tidak membenarkan. Dan ini beliau ulangi lagi dalam poin yang keenam yang saya gariskan itu tidak membenarkan. Ya? Jadi isu ini bukanlah in context atau out of context. Bukanlah dipotong ke apa ke tetapi isu itu ialah perkataan haramkan. Dan beliau sendiri maklum tentang perkataan itu yang sebenarnya tidak tepat digunakan. Dan beliau sendiri telah pun mengubahnya. Kalaulah video itu dipotong out of context, Okey. Dan tiada kesalahan menggunakan perkataan haramkan, maka beliau sendiri akan mengekalkan perkataan itu dalam penjelasan beliau sendiri di Facebooknya. Okey, tak mengapa. Saya nak move forward, kita maju ke hadapan dengan membicarakan tentang perkataan kafir itu sendiri. Apakah patut ia diharamkan atau apakah patut kita tidak membenarkan ia dibincang dalam rumah kita sesama ahli keluarga ya jadi sebelum itu okey ini adalah perbincangan ilmiah penjelasan ilmiah yang bebas daripada politik ya jika saya setuju dengan sesuatu perkara ia tak ada tiada kaitan dengan mana-mana parti politik jika saya tak setuju dengan sesuatu perkara ia tiada kaitan dengan mana-mana parti politik jadi saya minta para penonton yang dirahmati Allah sekalian untuk mematangkan diri sendiri dan membebaskan diri dalam topik ini ataupun dalam video saya ini daripada apa-apa kaitan dengan mana-mana parti politik ya baik Uh, pertama sekali yang saya nak tekankan ialah baik dalam rumah atau luar rumah baik sesama ahli keluarga maupun dengan rakan-rakan saudara mara rakan kerja semuanya kita umat Islam jangan bersikap apologetik kepada orang-orang kafir jangan mengalah jangan merendah kepada orang kafir don't be apologetic. Kita sepatutnya sentiasa bangga dengan perkataan dengan istilah ataupun apa-apa lain daripada al-Quran, as-Sunnah dan juga syariat Islam. Menjadi uh, punca kepada isu ini ialah adanya sikap apologetik kepada orang-orang kafir sehingga menganggap sebahagian perkataan itu tidak sesuai untuk digunakan apabila merujuk kepada mereka kita tidak sepatutnya sedemikian apatah lagi kita di negara yang agama rasminya adalah agama Islam ya sebab kalau sekarang ini yang menjadi isu ialah perkataan kafir bimbang kemudian akan jadi isu pula perkataan jihad ke jihad tu pun dah jadi isu ha, tak, nanti nanti tak boleh sebut jihad tak boleh sebut syirik tak boleh sebut musyrik tak boleh sebelum ni nak nak takbir pun tak boleh kan ha, jadi kita kena hati-hati sebab dia perlahan-lahan bertahap-tahap akan berkembang berkembang mula-mula sekarang ni tak sesuai sebut perkataan kafir nanti kemudian jihad tak boleh syirik tak boleh musyrik tak boleh dan sebagainya dan sebagainya jadi kita kena berhati-hati perkara ini dia akan bergerak perlahan-lahan bertahap-tahap sampai akhirnya macam-macam ataupun pelbagai lagi perkataan daripada al-Quran dan as-Sunnah tidak boleh digunakan dalam negara kita sendiri yang merupakan negara Islam ya negara umat Islam. Okey dan antara istilah-istilah itu ialah kafir yang menjadi perbincangan kita sekarang ini. Maka apakah patut diharamkan ataupun apakah patut tidak membenarkan perkataan itu digunakan sesama ahli keluarga? Jawapan saya, penjelasan saya, ia sepatutnya digunakan Ya sepatutnya digunakan bahkan bukan saja kepada anak-anak tetapi juga kepada orang dewasa tak kisah dia ada latar belakang pendidikan agama atau tidak tak kisah aa, daripada keluarga agama ataupun tidak sebab kadang-kadang ada sesuatu itu orang tidak tahu atau terlepas pandang atau salah faham maka kita menjelaskannya ya baik apakah yang kita nak guna jadi kita guna perkataan kafir ni dalam isu ini untuk mendidik untuk mendidik ahli keluarga, baik yang anak-anak mahupun orang dewasa. Kalau tak tahu, kita didik apa? Kita didik bahawa perkataan kafir dari sudut bahasa bermaksud menutup. Dari sudut bahasa bermaksud menutup. Kalau kita rujuk dalam surah hadith, surah yang ke-57 ayat 20, sila rujuk tangkap layar. Ada saya gariskan situ kan perkataan Al-Kufar. Okay? Tapi kalau rujuk terjemahan, tak ada pula bincang tentang orang kafir. Yang ada ialah petani yang menanam benih ataupun petani yang bercucuk tanam. Eh, kenapa pula petani jadi kafir ataupun kufar? Ha, okey. Sebab al-kufar ni bermaksud menutup dan petani disebut sebagai al-kufar kerana dia menutup benih. Bila dia letak benih, lepas tu dia tutup tengah tanah, itu disebut sebagai menutup. Sebab tu dipanggil sebagai al-kufar ataupun tafsiran lain kerana dia menutup tanah. Ada tanah, dia tanam macam-macam sehingga tak nampak tanah kerana banyaknya tanaman kan? Maka dia menutup tanah dengan tanamannya itu sebab itulah juga disebut sebagai Al-Kufar. Maka Al-Kufar dari sudut bahasa, dari aspek bahasa bermaksud menutup. Sebab itulah juga kita ada jumpa ayat Quran atau hadis yang sebut Kufur Nikmat. Okay, Kufur Nikmat. Maksud apakah di situ Kufur Nikmat? dia seseorang itu menutup nikmat yang Allah kurniakan kepada dia sampai seolah-olah tak ada nikmat. Lalu dia pun tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT. Allah bagi banyak nikmat tetapi dia menutup nikmat tu seolah-olah tak ada. Maka dia pun tidak bersyukur. Ataupun dalam arti kata lain, tindakan dia yang tidak bersyukur kepada Allah itu adalah kerana dia menutup nikmat Allah tersebut. Ha, jadi sebab tu adanya perkataan dalam Al-Quran dan hadis yang bermaksud ataupun yang lebih kurang mendekati kufur nikmat kita biasa baca kan. Ha, jadi yang dimasukkan tu menutup nikmat sehingga tak tahu ada nikmat tu sehingga seolah-olah tak ada. Lalu seseorang itu pun tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dari aspek bahasa. Ada pun dari aspek istilah. Maka ia adalah menutup diri sendiri daripada percaya ataupun daripada beriman bahawa tiada Tuhan, melainkan Allah. Dan Muhammad adalah pesuruh Allah. Yang ini dua kalimah syahadah itulah. Ataupun dalam arti kata lain, dia menutup dirinya daripada uh, mempercayai kepada Allah sebagai satu-satunya Tuhan yang layak disembah dan juga daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul ataupun pesuruh Allah. Bila kita faham perkara ini, kita akan tahu bahawa perkataan kafir itu adalah status bagi membezakan antara seorang Muslim dengan kafir. Atau antara seorang mukmin dengan kafir. Ia adalah status. Ia bukanlah satu celaan. Ia bukanlah satu kritikan. Ia bukan satu sesuatu yang... Tadi apa? Konotasi kebencian apa kan? It is a status. Either you are a Muslim or a kafir. Or you are a mukmin or a kafir. Ia adalah statusnya ya. Yeah? Jadi sekali lagi saya tekankan ia bukanlah satu celaan, ia bukanlah satu konotasi kebencian tetapi adalah status seseorang. Dan inilah perkataan yang dipilih oleh yang mencipta manusia itu sendiri. Yang ini Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak pilih perkataan ghairu muslim Non-Muslim. Allah tak pilih perkataan tu ya. Tetapi Allah pilih perkataan kafir. Maka siapalah pula kita nak kata tak sesuai untuk menggunakan perkataan kafir itu. Yang mencipta manusia itu sendiri. Dan yang mencipta manusia itu mengetahui bahawa di antara manusia ada yang beriman. Ada yang tidak beriman. Tapi Allah tidak menggunakan ghoiru, Muslim atau sebagainya. Sebaliknya Allah menggunakan perkataan kafir. Dan... Bila kita faham juga perkataan ini, kita ni orang Islam. Di sisi uh, orang agama lain, kita ni kafirlah juga, okay? Uh, di sisi uh, mutu yang beragama Hindu, kita tak percaya kepada agama dia, maka bagi dia kita ni kafirlah juga. kepada Chong yang beragama Buddha, kita tidak beriman, tidak percaya kepada agama dia, maka bagi Chong kita ni kafirlah juga atau kita atau bagi Brian yang beragama Kristian kita tidak uh, beriman kepada agama Kristian kan so bagi Brian kita ni kafirlah juga so tak ada apa-apa salah pun menggunakan kafir tu berlaku salah faham bahawa ia sesuatu yang negatif ke konotasi kebencian ke apa maka apabila berlaku kesalahan maka tanggungjawab kita ialah menjelaskan bukannya menghalang penggunaannya tu we explain dan sekarang ni dengan adanya media sosial, dengan adanya pelbagai kemudahan, maka kita jelaskan. Bukannya kita tutup sesuatu perkara itu. Okay? Alright. Dan di sini juga berlaku kekeliruan orang yang menyapakan perkataan kafir dengan celaan-celaan lain dalam Al-Quran. Seperti bodoh, celaka, binasa dan sebagainya kan. Padahal perkataan-perkataan itu memang satu celaan. Kafir saya kata bukanlah celaan tetapi status seseorang itu status seseorang itu bagi membezakan antara muslim dan kafir, mukmin dan kafir, begitu saja ya. Baik, jadi perkara ini kita bincang sesama ahli keluarga bagi menjelaskan kepada mereka. Inilah perkataan yang Allah pilih. Bahkan ada juga sahabat-sahabat yang telah menghitung berapa kali perkataan kafir ini berulang dalam Al-Quran. Baik dalam kata akarnya ke, kata singularnya, kata pluralnya. Okay? Jadi Allah telah memilih perkataan ini berulang kali. Siapalah pula kita untuk berkata aa, tidak sesuai ataupun tak boleh langsung nak sebut perkataan ini, ya? Okey, itu yang kita nak didik. Apa lagi kita didik kepada ahli keluarga kita? Kita didik bahawa jangan kafirkan kepada sesama Muslim. Jangan ucapkan perkataan kafir kepada sesama Muslim. Dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya, hadis nombor 16104 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sebagaimana tangkap layar ya mana-mana orang yang sebut atau gelar kepada saudaranya maksud saudara ni saudara semuslim kafir maka gelaran itu kembali kepada salah seorang daripada mereka maka kita didik ahli keluarga kita jangan guna perkataan kafir kepada sesama muslim bahkan ada kata hikmah daripada Para ulama' bahawa jika kita temui satu sebab untuk kata kafir kepada seseorang, maka carilah 99 sebab lain untuk tidak berkata kafir. Okey, sebab kita tak mahu mudah mengkafirkan orang, ya. Dan demikian juga, kita juga tinggalkan orang-orang agama yang suka mengkafirkan. Okey, yang suka mengkafirkan, kita tinggalkan juga. Okey, uh, siapa orangnya tak payah sebut, kita maklumlah, ya. Jadi ini yang kita didik kepada ahli keluarga kita. Kemudian juga kita juga mendidik bahawa tidak sesuai berkomunikasi sesama orang kafir dengan gelaran kafir. Kenapa pula tak sesuai? Sebab kalau kita rujuk dalam Al-Quran sendiri, Allah SWT menggunakan kata-kata uh, seruan. Okay? Ya ayuhan nas, wahai manusia, uh, wahai ahli kitab, okay, wahai uh, apa, apa aa, anak Adam kan dalam hadis pun ada kan jadi adanya perkataan-perkataan lain cuma perkara penting yang diperhatikan apabila orang kafir itu cuba mengajak kita mengkompromi agama kita cuba mengajak kita berunding untuk mengkompromi agama kita maka pada saat itulah kita kata wahai orang kafir berdasarkan ayat daripada surah al-kafirun yusri ya kan Ha, kalau kita rujuk pada sebab turunnya surah Al-Kafirun itu, kita tahu apabila orang kafir pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam cuba ajak baginda untuk mengkompromi agama Islam baginda itu kan. Ketika itu baru Allah turunkan ayuhan. Kan surah Al-Kafirun itu. Maka apabila mereka ajak kita mengkompromi, agama kita, barulah kita tegur mereka dan kita jawab balik, wahai orang kafir, bagi kamu agama kamu, bagi kita agama kita dan sebagainya. Ya. Ada pun selain itu, bila kita berkomunikasi seperti biasa, maka kita panggil nama dia ke Chong ke, Mutu ke, Brian ke dan bukannya memanggil dengan, oi kafir. Jom kita pergi minum. Oi kafe, jom kita pergi main badminton petang ni. Ah ha, bukan begitu ya sebab inilah uslub yang diajar sendiri oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Jadi beza antara status kafir dengan gelaran ataupun cara komunikasi, bezakannya. Okey, ada dua uh, aspek yang berbeza di situ ya. Okey, jadi demikian perkara ini yang bagi saya ini kita kena jelaskan. Tak tahu sama ada diajar di sekolah ataupun tidak, tapi kita kenalah ajar kepada ahli keluarga kita itu sendiri ya. Jadi kembali kepada soalan asal patut atau tidak penggunaan perkataan kafir di rumah saya kata patut menggunakan apa menggunakannya dalam rangka mendidik supaya ahli keluarga kita tahu maksudnya dari aspek bahasa dari aspek istilah kenapa Allah sendiri yang pilih bukan bukan mana-mana orang yang pilih perkataan tu Allah sendiri yang pilih perkataan tersebut okey untuk jadi kita guna untuk Ha, Aspek ataupun konteks yang sesuai Kalau nak terangkan antara status Ya, yeah, itu adalah kafir Kalau dalam rangka berkomunikasi Okey, kita nak panggil atas gelaran yang lain ha, Dipersilakan Namun, apabila mereka mengajak kita berkompromi tentang dasar-dasar Islam, asal-asal Islam, maka di situ kita kata engkau kafir, kau agama kami dengan kamu apa semua tu tidak sama sebagaimana surah al-kafirun. Baik, uh, demikianlah penjelasan saya dalam hal ini. Moga-moga ada manfaatnya supaya kita dapat belajar tentang perkataan kafir itu dan konteks-konteks penggunaannya ya. Baiklah, saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته